Pedem gajian batu bara. Woi, yes. Pacak poya-poya gitu. Ya. Boleh. Alas, woi. Kebetulan ya nih. Ya. Gaji banyak nih. Mecot ini. Klik mulai lagi utang. What? Woi, bayo. Gila cicak nyume buntu be nih. Atoy. Mangke mulai de nagi. Woi. Oke. Okay. Jalan duit nih. Oh no. Jangan ian sampai keruanan mul ini. Pacak tagih utang sendang banyak. Let's go. Kayak gue dai. Bahaya itu. Bu. Dia sini nih. Bukan utang apa kecil. Apa lagi? Ini nih. Ya. Rizky. Utang duit sini. Eh, ada nih doa aja menginak nih nih. Katik oh nih. Balik be. Woi caca. Mak nih yang duit yang banyak. Om Tuhami secupang duit banyaklah belago. Eh, nyamul mana saat hutangnya? Makanya dia hutang. Obat mul nak kenal ya pun. Tambah lagi, mak ini sen dah banyak. Minta apa nih dan ibu? Oh, sen banyak ni beli pesawat tiga, beli sepur empat, lo dan tu beli lo mobil cak 6 dan tebal ya itu dia lah kempet nih astagfirullahaladzim yang dia tadi puntalan senku ya Allah kocekan bolong ikan so lu astagfirullahaladzim name cot 18 juta sen mampus nih kok cuma Allah. Kak. Kita pergi dulu sini. Duit galau. Asli nah. Nah ada mirip oh nah. Ya. Ya itu. Em. Umar baik. Boleh ini bahaya kalau. Ha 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 ha!